saya nak masak sup ikan merah dengan tahu lembut. Okey. Seketul kepala ikan merah dibelah dua. 4 biji tahu lembut. Kopi bunga. 1 biji setengah bawang besar. 7 ulas bawang putih. 3 inci halia. 4 biji limau kasturi. 6 biji cili padi. 3 sekawan buah pelaga, bunga lawang dan kulit kayu manis, lada putih, gula, garam secukup rasa. Okey, jom kita tumis. Bahan kisar, halia, bawang putih, bawang dan cili padi. Okey, perahan asal limau 4 biji tadi. Kayu manis, buah pelaga, bunga lawang, cili padi. Okey, bahan pisang. Sesuai untuk buat menu berbuka puasa ya. Dengan sahur. Kalau sahur tak perlu bubur cili padi ya. Okey, biarkan dia garing sekejap. Bahan tambahan daun bawang. Daun bawang eh. Tak ada putih. Pakai silikon. Gula 1 sudu teh. Garam 1 sudu teh. Sedikit lada hitam. Okey, kita letak air. Okey, biarkan ikan tu dengan air tu mendidih ya. Sekejap lagi kita jumpa balik. Okey, dah mengelegak. Okey, kita letak air limau kasturi. Kita letak tahu yang gedabak ni, besar ni. Letak tahu besar. Kita letak bumbu kubis. Bumbu kubis elok untuk lawaskan kencing. Okey, daun bawang. Okey, kita biarkan dia sekejap. Kita tutup. Dia mengelegak lagi. Okey. Okey, dah melegak. Kita cuba rasa. Oh, sedap. Kita nak kena tambah garam lagi sikit. Nak tambah limau pun boleh.
Kita nak bagi dia warna sikit, kita letak soy sauce. Kicap cair. Sos ikan. Letak sikit-sikit ya, sebab tadi kita letak garam dah. Okey, dah siap dah. Okey. Dah siap. Selamat mencuba. Ini dia sup ikan merah dengan tahu daripada Masak Apa Kita #mak. Tahu lembut eh. Ikan merah. Kobe bunga. Selamat mencuba. Jangan lupa subscribe, like dan share ya. Sebarang komen sila tinggalkan komen di bawah. Dah, jumpa lagi di lain resipi.